Sementara itu, Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia hari ini mengeluarkan amaran hujan berterusan tahap waspada di 6 negeri sehingga 29 November ini. Negeri terlibat ialah Kelantan, Terengganu, Pahang, Kedah, Perlis dan Perak. Met Malaysia dalam kenyataan maklumkan lokaliti terlibat adalah di seluruh Terengganu, manakala di Kelantan merangkumi Tumpat, Pasir Mas, Kota Baru, Jeli, Tanah Merah, Bacok, Macang, Pasir Putih dan Kuala Kerai. Sementara di Pahang, kawasan terlibat ialah di Jerantut, Kuantan, Pekan serta Rompin. Dalam pada itu, amaran sama turut dikeluarkan untuk tempoh mulai 26 hingga 29 November di Perlis, Kedah dan Perak. Hujan berterusan juga dijangka berlaku di Sabah melibatkan kawasan Sandakan dan Kudat hingga Isnin ini.